Halo Mas, Assalamualaikum. Oh iya, Waalaikumsalam. Ini ya mulai ya, 5 menit ya. Bentar Mas. Oke. Ya. Ini huruf apa? Dal. Apa ini? Huruf dal. Ya. Ba. Ya. Betul. Ini. Za. Hah? Salah. Zal, zal. Del. Del. Ilatnya tapi sedikit ya, del. Dal. Ini. Sa. Betul. Ra. Betul. Jim. Betul. Ha. Betul. A. No, alif. Alif, alif. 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 Ya, ini. Za. Del. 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 Zal. Del. Ini. Alif. Betul. Ha. Betul. Ta. Betul. Zal. Betul. Langsung. Ini. Sa. Betul. Ha. Betul. Dal. Betul. Alif. Betul. Ro. Betul. Ho. Betul. Ba. Betul. Jim. Betul. Ta. Betul. Zal. Betul. Ya, sekarang level 2. Ini level 2. Ro. Duh, salah. Roin. Oh, ya. Betul. Shot. Kurang. Sod. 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 Zo. Betul. Dot. Betul. Za. Betul. To. Betul. Shin. Betul. Fa. Betul. Ain. Betul. Shin. Betul. Sod. Sod. Betul. Sod. Langsung. Ini. Dot. Betul. Ain. Betul. Rain. Betul. Fa. Betul. Zai. No. Za. Zal. Za. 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 Ganti jalur. Za. Betul. Sin. Betul. Sin. Betul. Sod. Sod. Betul. Rain. Betul. To. Betul. Zal. Zal. Salah. Z. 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 Di jalur. Ini. Z. Rain. Betul. Sod. Betul. Zo. Betul. Dod. Betul. Za. Betul. To. Betul.
Shin. Betul. Fat. Betul. Ain. Betul. Shin. Betul. Ya, sekarang level 3. Ini. Nun. Betul. Lam. Yo, lam alif. Lam alif. Lam alif. Lam alif. Hamzah. Betul. Ya. Betul. Kof. Betul. Lam. Im. Betul. Wow. Betul. Kap. Betul. Ha. Betul. Lam alif. Betul. Langsung. Ini. Lam alif. Halo, ini ya. Lam lam. Oh ya. Betul. Wow. Betul. Kaf. Betul. Ini apa? Loh, ini apa ini? Lam alif. Oh iya. Betul. Ha. Betul. Nun. Betul. Ya. Betul. Hamzah. Betul. Mim. Betul. Kof. Betul. Oh iya, udah lulus. Ini waktunya udah habis ya, berarti minggu depan lagi. Nanti tak kirim hasilnya, Pak. Siap, makasih Ustaz. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam.